Awak buat apa dekat sini? Saya buat apa dekat sini? Awak tu yang buat apa dekat sini? Pemun, ada fikir kau dah. Pasal apa? Ha? Bahadur seruh kepada Jo. Ini Jo tak sesuai lah. Jo, hari ini Mama happy sangat sebab anak Mama nak kahwin. Mama, kalau Jo jadi kahwin, Mak tak ada chance. Anak jadi puas. Apa pun tak percaya.